yang menanggung susah nanti kita bagi kembali. Ini sebenarnya benda-benda begini ada gerakan sendiri, Pak. Kita sebagai rakyat kena nilai lah, kenapa? Itu kan perlunya raja. Raja ni dia akan menilai cara halus. Mana datang elemen, mana datang orang-orang macam ni. Dia boleh tahu lah. Lepas tu rakyat ni bukan semua rakyat yang boleh berfikir secara benar lah. Yang buat macet ni, Pak, bila dia punya pintu ada 3 saja,